Seterusnya, Kementerian Belia dan Sukan KBS dicadang menyediakan subsidi kepada kerajaan negeri bagi menghantar atlet mereka ke Sukan Malaysia Sukma 2024 di Sarawak. Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak iaitu Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata pihaknya selaku tuan rumah masih membincangkan peruntukan yang diperlukan daripada kerajaan pusat. Kita akan bincang. Tiap-tiap sukma mesti ada host state mengeluarkan peruntukan mereka sendiri dan kita akan dapat sedikit sebanyak bantuan daripada kerajaan pusat dan itu kita akan bincangkan. Ya. Karena kita tahu untuk datang ke Sarawak, kita tidak boleh pakai kapal. Kita perlu pesawat dan pesawat kadang-kadangnya agak mahal. Kemungkinan kerajaan pusat terpaksa memberi subsidi kepada kerajaan-kerajaan negeri yang lain untuk menghantar atlet-atlet mereka. Ya. Abdul Karim turut memberitahu RM124 juta ringgit telah diperuntukkan Sarawak bagi kerja-kerja membaik pulih fasiliti sukan di 8 wilayah selain RM80 juta ringgit bagi pembangunan atlet. Dan selain daripada itu, ramai atlet-atlet kita sedang berada di luar negara. We are very very serious this time round. We want to be champion this time. Not to scare off the other states, tapi I think with sports, kalau sekiranya kita dapat mencungkil banyak ramai bakat-bakat sama ada yang datang daripada negeri Sarawak ataupun daripada negeri-negeri lain, ia akan membuat manfaat juga untuk Malaysia. Karena atlet-atlet yang bagus ini yang akan menjadi wira kemudian mereka mungkin akan mewakili negara kita dalam sukan-sukan antarabangsa. Ya. Beliau berkata demikian di Majlis Pelancaran Sukan Perpaduan MySet KBS di Mega Lanes, Batu Kawah, Kuching pada Sabtu.